Kumpulan ini diserapi dan kita bimbang akan diambil kesempatan oleh kumpulan-kumpulan IS dan Daesh yang masih lagi berkeliaran di dalam negara kita. Kita amat bimbang ya, dalam mereka melakukan hasutan kepada orang ramai ini ya, dan telah pun meletakkan tarikh pada 19 November yang akan datang untuk berhimpun dan menawan kawasan-kawasan yang strategik termasuk lapangan terbang KLIA 1 dan KLIA 2 dan juga pejabat pusat pentadbiran kerajaan di Putrajaya iaitu pejabat Perdana Menteri. Gambar ini.